kaya dengan pelbagai petua dan juga penggunaan herba. Untuk episod Herba Wanita pada minggu ini, kami akan menyingkap rahsia penggunaan tungku herba permaisuri untuk tontonan anda. Digunakan dalam perawatan tradisional, contohnya rawatan kaum salin. Tetapi ini yang telah diinovasi supaya nampak kelihatan lebih cantik, lebih nampak Malaysian look. Di mana sebenarnya tungku kita sebenarnya kaum salin dulu kita gunakan tungku batu ni ya. Jadi tungku ni yang sebenarnya agak berat dan takut ianya mencederakan pelanggan. Dan ianya perlu dipanaskan pada api ya. Tetapi bila mana kita menggunakan tungku herba permaisuri ini, ianya lebih selesa dan cantik kemas. Antara bahan yang digunakan untuk memanaskan ialah bahan batu kerikil dan herba-herba. Kalau kita lihat di sini Puan Ana, ada daun sidamaki, pucuk atap. Jadi mungkin Puan Ana boleh terangkan kepada kami apa lagi kandungan yang ada dalam tungku herba permaisuri. Antara bahan-bahannya ialah herba yang telah dikisar ya. Pelbagai kayu-kayu, jenis-jenis kayu. Ini adalah batu kerikil dan herba campuran. Selain itu, kain belacu untuk mengikat, kain batik sebagai hiasan dan tali untuk mengikat. Tungku herba permaisuri untuk tontonan anda.